Ada sama. Adalah yang penting agi gedo agi gelaban. Terima kasih. Terima kasih. Kijok, kijok. Oi. Nak ya. Terima kasih yang komen-komen. Boleh tolong kita. Ramai tak? Yes. Ramean cuy. Terima kasih banyak. Valor and royalty in a dead body. To me, your team fun is all that matters. Ben. Pari tengok je eh. Tengok lah. Mati sih. Eh, biar dah. Ben mati. I didn't cure the pain. Ben apa? Ben ling kan ling. Mati Faris boleh main. Faris tak ada sok. Tiga dah tiga. Habis siapa main? Sumpah pakai ya, SK. Faris tak main. Habis nanti kalau kamu lihat bagi Faris ya. Eh tu, hilang kau, mati. Ah, nak ambil lag punya tu. Nak ambil lag, aku pergi. Tak pergi dengar kata-kata lag lagi. Lagi pakcik. Tak boleh lah, tak boleh. Kembali lagi. Kau pun tahu dah. Kembali lagi. Pakcik tengok 4D eh. 4D? Dia boleh rasa lagi. Itulah. Mancung rasa tolong pakcik share. Besar-besar tengok. Besar tak tengok? Faham tadi pakcik.
Ha? Pak Long. Emblem ni ya, Assassin. Tak jumpa Yuji. Pakcik dia kenal. Agak lain daripada yang lain ni. Emblem Assassin. Okay. Pakcik pakai Emblem Assassin. Aduh, pakcik. Tak lama, oh, mak dia pink lah. Ah, betul lah, mak kau hijau. Nama ML lah. Hari ni pakcik tak bertenaga nak borak-borak. Korang je lah borak ya. Baik. Jadi pakcik main custom ke? Tak lah. Tak, main. Kita je jawab. Siapa yang ada kelapangan boleh tolong bacakan komen. Boleh, tak kan? Tak boleh. Macam kerja. Tak kerja tu. Nampak sangat, tak biasa. Pakcik rasa pakcik kumpulan makan pizza selebih. Eh, tadi bukan makan pampap ke? Tak apa, nanti mati je. Tak apa, tak apa. Lagi. Adib, pakcik nak join boleh? Boleh, takkan tak boleh. Pakcik tak berapa sihat lah. Dia cantikkan, nanti orang ingat seks kan. Akal, kalau macam tu dia detect lah. Roger dia. It is dope, yes. Yes. Oi. Berharap pada. Dalam dari sini. Pak komen di. Ini ada bro di. Go. Tak tengah tetel. Oh, asal bagi enemy je.
Ni kau, ni kau, ini kau. Untuk baru kau. Cepat. Untung. Wih, yeah. Dari lu matinya recon. Tak nampak. Nothing frustrates me anymore because the dog will always come. Sakit jangan ada punya ni. Satu je orang. Siapa ni? Satu. Kau buat. Tapi nama je Max. Dia macam Naruto. Tangan ke belakang.
Astaga. Cepat. Kamu kawan. Abah aja. Dekat yang lewat. Orang itu lagi. Tak apa, tak apa. Asal kau dah. Dan di situ pakcik masuk kepada bateri. Pakcik. Pasal pakcik tak mahu atas. Jangan betul-betul ambil. Atas. Kekerasan. Pakcik tinggal dua orang. Adakah Zaf akan mati? Tidak. Mantap, Inci. Dan di situ. Genshin di situ cuba mencari Daku, tetapi tidak, cuma merepak. Agar silap retri. Siapa tu? Ada ulti tak, Genshin? Ulti ada je. Tak masuk tak? Tak. Apa hal tu buat dia orang macam ni sedap ni ramai-ramai. Pakcik dah legend ke? Hello. Dah legend. Sini ulti. Legend satu kalau tak silap. Mengelupuk nak lari kan? Aku kontrol agak dan pakcik keluar pula pakcik dah habis mana? Dah habis ulti dia punya ni dia kejar. Adakah Zat ada akan mati? Kalau pula aku akan mati juga. Dikatakan ada Roji. Tidak semudah itu Roji. Ada. Cuma 2 minit lah Roji tu. Pakcik buat 2 minit lah. Tadi. Dah pakcik dah buat. Bateri. Beti aku. Aduh, Smackdown dikencang oleh Beti. Aduh. Di situ. Zaf akan mati. Tidak. Ada kapal. Ini akan melawan 3 lawan 1. Betul terus pula. Lari tu. Jom. Rina, hai pakcik, saya datang. Rina. Kita kali lagi maaf. Kita terlepas tadi. Adakah pakcik aku berlawan? Jangan menggunakan jarak kau, jangan ke depan sangat. Dek, nabi atas bawah. Nabi atas bawah. Beda pelu. Lock dikeluarkan. Lock akan menuju ke arah atas. Ini juga hari ni.
tidak ada waktu nak ada apa masuk ni memang tak tidur lagi lah. Mata aku pun dah sakit tapi aku tak ngantuk. Gak apa-apa Amsha. Jangan masuk, jangan awal. Ini pagi tu di live pun tidak pun. Atas. Tadi pun ingat nak tidur. Ekonomi bodoh ni. Tak perlu kita enjoy, itulah dia. Eh, baik ni. Zuki, Aik dah tak ada mood kan. Pakcik kurang sihat. Itulah dia. Mampus meroket. Itu yang susah sikit nampak macam adakah pakcik? Semangat macam pakcik. Pakcik masuk ke bateri. Okay, menang. Ini out daripada tim pakcik. Terima kasih semua. Terima kasih pakcik. Mantap lah. Balikkan. 14 nate astaga. Masyu. Macam apa? Kenapa? Apa? Tepatnya. Nampak eh Nabil di situ hanya banyak boneka ya. Kita bagi peluang dekat siapa ni nak main. Mabin nak teruskan ke custom ke pakcik ke? Hari ni tak larang nak custom. Tiga custom ke pakcik. Nak main. Tengok kamera. Dah. Tengok kamera. Apa benda ni? Komen ni. Mancun nanti bagi tahulah. Mancun bagi pakai lagi. Ingatkan dia ada effect. Thank you Mancun. Mancun ada buat rakaman tak? Tak ada. Buat rakaman. Kejap nak ambil kan. Mancun bukan jenis nak show off. Orang atas sudah ada. Oh, limo lah. Wait, yo. Terima kasih. Terima kasih Ning Manchu sebab bagi pakcik kepala Santa Claus. Wah. Pasal takpe, nanti Mancung bagi kepala lain eh. Mancung nak kepala nonet? Ya, dua. Baik, Arati terima. Baik, pian tepi kalau berani. Oh, tak sunat tak nak. Limo insyaAllah nanti ya eh, pakcik. Nanti kau masuklah pakcik kat ganti pakcik. Tak 200 ribu lagi eh pakcik punya diamond. Itulah dah bagi biar je lah. Mau duk kuat cuy. Tak rasa kau ini pakcik. Tak larang. Wah, nama pakcik 3,002. Uish. 3,000 worth. Tunggu buri ke? Tunggu buri. Tengok tu. 3,002 ni tengok. Siapa bagi love tu? Matis. Anjir, asal macam tak ada eh? Matis dah. Band apa lah? Leslie. Oh, takut dengan Leslie. Takut dengan Leslie. Kenshin, kau jangan go dulu eh. Amin Aziza, terima kasih. Tolong pakcik share. Sekejap pakcik, saya pun nak share pakcik. Saya ambil makanan. Biar dulu ke? Farid, lelak nak hidup Farid. Inilah hero yang boleh. Nabil, Nabil ni boleh? Kajar boleh Nabil kajar?
Terdapat juga malam. Terdapat Nabi saya Nabi. Tu akak akak. The hunt begins. Kenapa? Welcome to the jungle. The enemy is picking. Dah tak ada level. Dulu kena bang lah tu jangan. Ini begini tak? Mau keras ni. Tak ada glue ah. On the way. Kamu tak ada. Apa yang ada? Trial. Kan? Masukkan tu panaskan daging. Okay, hari ni Miao dengan Rista minta skin. Time and tide wait for no man. Haji ngantuk ke? Ngantuk sikit. Nanti ya. Haji tak ingat lagi ke pasir ke? Tak. Tadi pergi ke sawah. Lepas tu menoreh getah sekejap. Weh, menoreh getah eh. Nak pergi temel, nak pergi temelu. Tapi orang temelu. Emblemnya. Pakcik, pakcik, emblem pakcik tak tukar lagi. Orang tak ingatkan pakcik. Orang temelu. Mana dia tak ingat? Pakcik banyak lagi benda nak ingat ni. Dia tadi orang dah cakap. Cakaplah ingatkanlah tadi. Korang kena cakap dengan pakcik. Pakcik emblem pakcik tu baru dia notice. Tak, tolonglah apa ni? Masih korang sebelum korang nak invite. Nak tolong apa? Tolong korang tengok. Ingatkan pakcik Janganlah invite dulu. Ingatkanlah pakcik dulu. Nanti akan maju ingatkan. Tunggu nanti kan. Tukar playing game lah. Asal aku punya mana ni? Asal aku punya bendera Kanada tu. Ha? Bangla. Bangla.